Hai, Assalamualaikum. Hari ni saya nak ajar cara-cara untuk menukar personal account Instagram switch to business account. Jadi, langkah-langkah pertama, kita mesti ada personal account Instagram kita. Okey, langkah kedua, kita mesti ada page Facebook kita. Jadi, bagi memudahkan lagi, mula-mula kita akan buka Instagram kita. Okey, kita akan keluar personal account. Seterusnya, kita tekan button yang ada 3 ni di sebelah kanan. Jadi, kita tekan setting. Okey, seterusnya kita pilih account dan kita pilih switch to professional account ni bawah sekali. Okey, jadi kita kena pilih yang business. Okey, kita tekan next. Kita tekan continue. Okey, kita ambil Facebook page kita yang tadi. Jadi I pilih Superb Fiber Ceras. Jadi kita teruskan next. Okey, tunggu dia loading. Okey, masukkan email dan nombor telefon. Dan automatically dia dah bertukar ke business account. Jadi perbezaan di antara personal account dan business account, you akan tengok dekat setiap post. Saya dah ambil satu post sebagai contoh. You akan nampak view sign and promote. View sign ni tujuan dia untuk kita tekan untuk boleh lihat berapa like kita, berapa komen kita, berapa yang orang dah sharekan kepada orang lain dan save. Orang lain save. Jadi kita boleh nampak profile visit kita and reach kita setiap post. Ini hanya boleh tengok jikalau kita dah tukar account ke business account sahaja. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih.